Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya teruskan tombol 46 dia punya lead 47 bolt, 48 M6 bolt, ni 45 25 mm, ni 45 mm panjang dia. Lepas tu 49 washer, ni pun senang. 410 nut dan 411 stopper bolt. Ni semuanya lebih kurang sama je. Saya akan lukis mula-mula yang ni. Yang ni saya akan, sebab panjang dia berbeza, saya akan guna command stretch untuk tu. Dan yang ni saya akan gunakan asas bolt. Dan yang ni saya akan buat yang mudah je. Okay. Kita akan lukis satu persatu. Okay. Kita model. Okay. Saya akan buat part nombor 6 dulu. Part nombor 6, macam mana cara buat dia adalah, mula-mula saya tekan, saya tengok size dia. Okay. Panjang dia adalah, saya terlupa tulis sini, 7 campur 7, 14 campur 5, 19, 28 kan? Okay. 28. Okay, saya akan buat satu line 28 dulu. L, enter. 28. Sini jarak dia 50, enter. Buat 28, enter. Okay. Skip. Buat L, enter. Okay, sebab 34, saya ingin 17, enter. Okay. Ke sini 2, enter. Ke atas 3, enter. Ke sini 5, enter. Ke bawah 3, enter. Ke sini 5, enter. Ke atas 60, tolak 34. Sebenarnya 26, 13. 13, enter. Ke sini 16, enter. Ke sini 5, enter. Ke sini 9, enter. Ke atas 110, tolak 70, 40, 20, enter. Ke sini 7, enter. Ke bawah 20, enter. Ke sini 5, enter. Ke bawah 56, 14, 7. 7, enter. Ke sini selaraskan ini dan C, enter. Lepas tu saya akan buat filler 2. F, enter. R, enter. 2, enter. M, enter. Untuk setiap ni, sini 2, sini 2, sini 2, sini 2, sini 2. Lepas tu sini pun saya anggapkan filler 2 ada kat sini. Okay. Siap ni. Jadi saya akan extend. EX, enter. Extending, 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 extending dan extending. Okay. Belah atas ni saya akan buat dia punya tu. Jadi saya akan mirror dulu. Mirror, enter sini. Jadi dia punya lubang bolt dia adalah 90. Sini untuk kita masukkan M6, jadi lubang dia lebih kurang 7 mm. Jadi saya tekan O, enter. 45, enter. Skip. Jadi saya akan trim dulu. Trim, enter, enter. Sini, sini. Saya akan O, enter. 35, enter. Sini dan sini. Lepas tu center line dia saya akan panjangkan. Tiga ke kiri dan tiga ke kanan. Sini pun saya akan panjangkan tiga ke kiri dan tiga ke kanan. Okey. Lepas dah siap, saya akan select semua. Masukkan ke dalam layer solid dan saya akan masukkan ni dengan ni layer center. Okay, saya buat hatching terus. Masukkan layer hatch. Okay, hatch, enter. Okay, contoh saya nak buat dia punya kakudok, dia punya sudut berlawanan. Jadi saya just sini, saya type 90, enter. Dia akan pusing.
dia punya dia punya sudut. Okey. Ni okey. Saya akan lukis part 6 7 4 7 4 8. Dengan ni di atas ni. Okey, saya buat je. Okey, untuk buat bold saya akan buat C enter. Okey, tengok size bold tu ada 10, maknanya kita akan buat satu circle. Saya tak kisah, saya akan cari center centernya. Sini banyak ruang. Saya akan buat contoh 100 di sini. 5 dulu. Saya akan buat polygon 6 cc. Center dia adalah sini, circumscribe. Saya akan tarik ke sini. Okey. Kita tengok panjang dia berapa. Okey, 4.25. Maknanya saya nak buat satu center line. Saya akan buat kepala dengan badan dia. Okey, saya buat L enter. Sini. Okey. Ni saya tahu 5 panjang dia. Jadi saya nak copy dia. Copy dia. Okey. Saya nak copy contoh 20 24 49. 20 enter, 24 enter, 49 enter. Okey, saya dah buat sini. Saya buat satu line center. Okey. Apabila dah, saya akan buat satu line L enter. Sini sampai sini, saya akan copykan line ni. Copy sini, letak sini, letak sini, letak sini, letak sini, letak sini. Okey, lepas tu saya akan trim mana yang tak berkenaan dulu. Saya select dua ni, trim. Saya trim semua sini, semua sini, sini, sini dulu. Jadi yang ni saya terlupa tadi. Kita boleh trim all lah, trim, enter, enter. Sini, okey. Lepas tu line kedua, saya akan rotate, enter. Saya pilih titik ni 6, C enter, 60 enter. Saya akan buat satu line sambung ke sini. Jadi ini sebab ARC up, enter. Saya akan buat 3 up, dalam, luar, dalam, up lagi, dalam, luar, dalam. Ni nak mirror pun boleh. Sini, mirror, enter. Okey. Okey, lepas tu saya akan buat, saya akan select dua ni, select ni, delete. Saya akan trim yang terlebih. Trim. Okey, dua buah ni saya akan trim, sini saya akan trim. Sini saya akan trim. Sini secondary. Okay. Dia akan membentuk satu kepala bold. Okay. Yang ni saya akan copy dulu. Dia tengah center line. Copy. Sebab saya nak buat part nombor lebih nanti. Contoh saya copy 30 ke atas ni. Okay. Jadi kita buat M6. Jadi O enter. 6 enter. O enter. 3 enter. Saya akan offset 3 ke sini. 3 ke sini. O enter, 5 enter. Dia punya sini saya akan set 35. Jadi sini saya akan trim yang mana terlebih sini. Ok, lepas saya akan F enter, R enter, kosong C, H, A enter, D enter, 1 enter, 1 enter, M enter. Saya akan buat chamfer 1 kat sini, chamfer satu kat sini. Okay, saya akan buat saya akan pecahkan dia kepada kanzan yang jibu dengan kanzan yang jibu. Saya akan L enter contoh kat sini sebanyak 10 enter, maknanya thread akan sampai sini ya. Jadi saya akan trim ni, trim sini, trim sini. RO
enter. Titik-titik ni. C enter minus 150 enter. Jadi saya akan buat line enter. Sini sambung sini. Saya akan trim enter enter. Sini sini sini. Okey. Lepas tu yang ni saya akan mirrorkan dia. Lepas tu yang ni saya akan lengthen 3mm. Lengthen 3mm. Okey. Dah siap untuk bolt M 6x25. Saya masukkan semua ke dalam A solid. Yang dia punya thread saya masukkan dalam layer normal. Dan center line saya masukkan dalam center. Okey, siap satu. Sebab panjang dia beza 25 dengan 45. No, ni adalah 45. Jadi kita boleh gunakan comma stretch. Jadi saya copy dulu satu. Saya copy ke bawah 30. Enter. Jadi untuk stretch saya kena select ni semua. Point saya nak save. Tap str untuk stretch. Silap. Saya tap st stretch. Enter. Tarik ke sini. Panjangkan 20. Okay. Jadi okay, contoh saya nak stretch yang dalam dia. Str 20. Okay. Contoh dia punya bolt kedalaman adalah banyak tu. Okay. Ni dah satu. Okay. Lepas tu part kita terus buat part 12. Panjang dia 6 je. Okay. Yang ni pun saya trim dulu ni. Trim. Enter. Jadi saya select semua ni. Str. Enter. Part dengan 6 beza 2. Jadi ini saya boleh mirrorkan. MI enter. Saya mirrorkan dengan tengah enter. Jadi saya boleh select ni. Select ni. Trim. Okay, lepas tu saya panjangkan center line dia. Lengthen. 3 ke kanan dan 3 ke kiri. Jadi siap untuk part 6, 7, 8, 10. Saya select ni sekejap. Masukkan dalam solid. Ni center line je. Center. Okay. Lepas tu. Okay. Next. Apa yang saya nak buat ialah part nombor 11. Jadi washer ni adalah 12. Kita buat satu rectangle je. Saya buat REC 12 tinggi 1.6. Jadi 1.6 12. Bila center dia mana-mana. Contoh saya buat selari dengan ni. 30. Enter. 1.6, 12. Enter. Okay. Lepas tu yang ni saya masukkan ke dalam layer solid. Lepas tu dia punya key dah siap. Lepas tu next apa yang saya nak buat ialah okay, part nombor 13. Okay, yang ni senang je, panjang dia 13. Jadi okay, bentuk dia sama. Jadi saya copy sini, CO enter. Saya tarik ke sini. Contoh 20 enter. Okay, saya O enter 13 enter. F enter, R enter, kosong enter, M enter. Jadi saya potong kat sini. Saya potong sini. Lepas tu saya A, R, C enter. Saya buat satu up daripada sini. Sambung titik tengah ni. Sambung sini. Saya nak buat segembol macam ni. Saya trim enter. Lepas tu saya masukkan ni dalam layer solid. Lepas tu saya trim enter dan saya panjangkan dia. Okay. Enter. Okay. Siap semua part 6, 7.